إن كان تابع أحمد متوهبا فأنا المقر بأنني وهابه yang ketiga yang saya nak sebut ada golongan-golongan yang tertentu pihak-pihak yang tertentu cuba mewajibkan kita berpegang kepada akidah i'tiqad Asy'ariyah ataupun Abu Hasan Al-Asy'ari. Kalau belah-belah Pakistan sana kami belajar Maturidiyah. Wajib berpegang dengan akidah Asy'ariyah. Yang pertama, soalan yang saya nak tanya kepada pihak ini, pada golongan ini, adakah Iman Abu Hasan Asy'ari dia merupakan seorang nabi? Ah, kena selesai satu-satu. Adakah dia merupakan seorang nabi? Sebab mereka kata wajib berpegang dengan akidah Asy'ariyah. Sebut wajib. Kalau sebut harus tak apa. Saya pun belajar Asy'ariyah ni dan saya tak larang pun kalau orang belajar. Saya ni sejak balik daripada Pakistan 20 tahun yang lalu cuba nak mendamaikan antara dua pihak. Golongan Salafi macam Abu Talhah ni <laughs> Salafi atau Wahabi kita nak cuba dekatkan dengan golongan Asy'ariyah. Bila saya mengajar ni saya cerita kedua-dua aliran salaf dengan khalaf yang jadi masalah akhir-akhir ini semenjak dua minjak ini orang pula kata saya wahabi sedangkan kita dah bertukuh lumuh dan berusaha mengambil masa yang panjang Dari ceramah dan syarahan kita dalam mengajar kita nak mendamaikan akhir akhir sekali orang oh, cakap saya wahabi sekarang ni kita nak cerita terang lah bagaimana pegangan wahabi tu macam mana saya nak sebut soalan kembali kepada soalan tadi adakah Abu Hassan Ashari seorang Nabi yang akidahnya wajib kita ikut sudah tentu tidak. Sudah tentu tidak. Okey. Dia lahir pada tahun 260 Hijrah. Sebelum kerahilan Abu Hassan al-Sha'ari, bagaimana akidah umat Islam? Kalau kita kata wajib. Maknanya kita telah mewajibkan suatu perkara yang tidak diwajibkan oleh Allah. Dan juga tidak diwajibkan suatu perkara yang tidak diwajibkan oleh Nabi Nabi SAW. Di dalam kitab kita usul fiqh, di antaranya Al-Ahkam fil Usulil Ahkam, Al-Ahkam fi Usulil Ahkam, Al-Ahkam fi Usulil Ahkam dan juga di dalam kitab Irsyadul Fuhul. La wajiba illa ma aujabahu Allah wa rasuluh. La harama illa ma harramahu Allah wa rasuluh. Tidak ada sesuatu yang wajib melainkan sesuatu itu yang telah diwajibkan oleh Allah dan rasulnya. Dan tidak juga menjadi sesuatu perkara itu benda yang haram. Kau cahali, benda yang diharamkan oleh Allah. Benda yang diharamkan oleh Rasul. Okey, bila kita kata wajib berpegang kepada akidah syairah, kita telah mewajibkan benda yang tak ada, yang tak diwajibkan. Kalau kita kata wajib, mesti benda itu ada dalam Quran hadis. Ada tak dalam Quran dan hadis Nabi, memerintahkan supaya berpegang kepada akidah syairah. Bukan saya kata tak boleh pegang. Saya kata harus. Bukan saya kata tak boleh belajar. Boleh belajar. Tetapi ada golongan yang kata wajib. Jadi berdosa sebelum kelahiran Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, Imam Abu Mansur Al-Maturidi, semua manusia berdosa kerana mereka tidak mengenal dan tidak mempelajari akidah Asy'ariyah. Dan bagaimana cara mereka mengenal Allah sebelum wujudnya Abu Hasan Al-Asy'ari? Bagaimana mereka mengenal Allah? Sebab kaedah itu muncul 200 tahun lebih. Satu kaedah yang diketengahkan ini 200 tahun lebih. Sebab tu nak kena faham. Ada golongan pihak-pihak tertentu ni dia nak kata wajib mesti ada asas yang kukuh nak mengatakan wajib berpegang kepada akidah Asy'ariyah. Oh. Mereka kemukakan ini pegangan ini merupakan kebanyakan penduduk dunia ini pegang kepada Asy'ariyah. Khususnya di dalam negara kita. Pegangan orang ramai belum tentu benar-betul betul. Satu. Yang kedua belum tentu dianya kuat. Sebab dalam Al-Quran menggambarkan kadang-kadang pihak yang ramai itu tak betul. Wa in tuti'a aktsara ma fil ardi yudillu ka an sabilillah. Kalau kamu mengikut kebanyakan manusia di atas muka bumi ini ikut orang ramai, mereka akan memesungkan kamu daripada jalan Allah. Maksud saya tak semesti pegang dengan pegangan majoriti ataupun pegangan orang ramai. Jadi kembali kepada soalan tadi, tujuan kita mempelajari akidah ini untuk mengenal Allah. Yang kedua untuk kita mengukuhkan hubungan suratul rahim daripada kalangan orang Islam oh ni tubuh kumpulan tu tubuh kumpulan aswaja kita sebut kan dia orang sebut dia value geng-geng sunnah ni tak apa kita sebut aswaja kalau orang tak masuk dalam kumpulan ni tak isi borang, tak daftar maka bukan disunah sunnah wajib ah berat tak borak tu tubuh kumpulan ni untuk nak chop orang yang pelik saya banyak bila banyak muzakarah selain daripada uh, program pada malam tu banyak sebut sekarang dengan se sebelum tu dah banyak bila dia orang sebut uh, ahli sunnah wal jamaah adalah asy'ariyah dan juga maturidiyah saya bertanya ahli sunnah wal jamaah saya buat ahlu saya buat tanda soal apa dia makna ahli sunnah lugatan wastilahan apa makna sunnah di sudut bahasa dan juga istilah ha, kalau nak apa maksud kata ahli sunnah wal jamaah ahli sunnah tu apa, apa makna sunnah wal jamaah apa makna jamaah Sampai sekarang ni dia orang tak boleh nak jual Dia nak tengah kan Memberi jawapan yang tepat, yang betul Apa makna sunnah, luratan, wastilahan Cuma orang kata Ada sunnah wal jemaah ni termasuk Abu Hassan Asyari Abu Masul Maturidi Kita boleh terima Tetapi bila nak tolak orang yang pegang kepada Salafi ini Tak termasuk dalam kumpulan ala sunnah wal jemaah jauh ha? Sebab definasi sunnah itu sendiri apa dia? Apa yang dilakukan Yang dipegang oleh Nabi SAW apa yang dipegang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sekadar itu dulu untuk soalan yang pertama.